Hospital Medan Malaysia ini merupakan satu hospital do or die. Maksudnya tidak ada option lain bagi Pelayanan Rohia ni untuk pergi ke mana-mana tempat yang lain. Jadi kita cuba buat yang terbaik walaupun kita mempunyai kekangan manpower. Hasil daripada misi ini, yang mana kita membantu Pelayanan Rohia, memang dari sudut kemanusiaan adalah amat penting. Ianya merupakan image bahawa rakyat Malaysia ini peduli. Kita ambil peduli tentang krisis kemanusiaan yang berlaku di sekeliling kita.